Jadi hari ini kita dalam program merasmikan Bazar Ramadan Rahmah ya di Putrajaya Precinct 14. Di Putrajaya ni di bawah perbadanan Putrajaya, kita ada 5 Bazar Ramadan Rahmah. Dan ini salah satu daripadanya, dan kita nak maklumkan bahawa dalam 5 Bazar Ramadan di Putrajaya ini, bukan semua ramah ya. Kita ada 967 peniaga yang semua dah onboarding cashless. Itu satu kejayaan ya. Dan semua peniaga-peniaga ada apa boleh menerima transaksi tanpa tunai. Jadi Bazar Ramadan Rahmah ini merupakan satu orang kata tawaran kerajaan Madani ini untuk rakyat ya, kerana Bazar Ramadan Rahmah ini menawarkan sekurang-kurangnya 40% menu rahmah. Ya, jadi di sini bagaimana kita membantu ialah kita runding dengan penganjur untuk menurunkan dia punya sewa tapak. Jadi sewa tapak di sini ialah RM850 pada tahun ini berbanding dengan RM1,000 sebelum ini. Maka sewa tapak itu diturunkan sehingga peniaga-peniaga boleh menawarkan menu rahmah. Jadi kita lihat hasilnya, ada 141 yang meniaga dan 53 yang menawarkan menu rahmah.